Cukup. Iya, cukup. Cukup. Ada apa ni? Tadi ucapan. Tak ada. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Sosa. Komiti baru kerana berjaya bagi apa dadih kan? Oh, dadih special ni. So kami akan buat exam terbaik. Ucapan ahli rumah. Ucapan untuk komiti. Ucapan. Saya rasa terhilang sebab ahli komiti Samsa datang sama saya. Saya akan lebih alert bila meeting. Datang. Panggil. Oi, Mol. Ada yang ada. Nak pergi makan free pun tak nak ke? Kamera aku tu. Okey ya. Ni lawatan pertama kami dari Universiti Pertanian Malaysia. Kami datang ke UK untuk melihat what the fuck di sini. Kami membawa misi Pak Lah untuk menjadi bapa pertanian. Hai, pinggan itu berapa biji maksudnya? Kalau main dengan tak ada di Fruit Picking Samsa 16 Oktober 2010 pukul 11.23 pagi. Persentuhan perjalanan selama berapa jam? Satu jam lebih. Apa tu tidur dalam tadi? Tapi sekarang memang apple ni sedap tengok, walaupun kecil saiz dia tapi memang sedap. Jom try. Lebat buah dia dan memang sedap. Besar gila. Cem. Show the big the what is the very big. Eh, honest dah. Good. So much better. You can eat the seafood wabi. It's better. What you gonna do with it? Post it on YouTube. Yeah, I will post it on YouTube. I'll post it on the internet. What, that? Yeah. Therefore, this for everyone, yeah. It's about a trip. Yeah, about this trip. You're surprised what you can do now, isn't it? Well, I ain't a clue with computers, me. Ini tak dramatik. Dia kena dekat. Kalau tarik dekat benda ni. Ha, sebab so benda ni macam ni sikit. Jauh sikit lah. Buang sana. Ni tu. Kalau tak benda ni macam cute sikit. Asal dia dekat bawah, tak ada ke golek lah. Ha, macam dia dah. Dia kata golek lah sebab tolak korang-korang kan. Boleh lah. Ah, tenung. Eh, lah aku tak rakam. Okey lah tu, okey lah tu. Tak rakam lah. Mak, so. Yeah, aku tak punya. Aku rendah sikit. Tak romantik pun. Awak tak letak ke awak baca lagi. Aku boleh. Amor lain boleh.
orang lain boleh tak? Awak kena tenang, tenang. Rakam dulu, praktis dulu. Tak ketat ke? Eh? Aku mau tekan rekod. Eh, tak apa aja ni. Habis. Jom. Sini. Okay, sampai tadi. Lepas tu, aku Cina stay. Lepas aku cakap, aku nak ke cakap apa? Lepas apa, Ban? Alamak. Buatlah. Cerah lah. Mati dah. Gelak. Elak lu. Okay, Shen. Oh, mula. Okay. Ha. Action. Ha? Action. Lagi. Lagi. Ai. Ah, dah kena masuk tu. Action. Bom Melayu, bom Melayu. Mana Melayu? Hai, selamat datang ke Champion Malaysia Game. Welcome to Nasheed Extravaganza 2011.